Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada media yang telah berada menunggu saya ini, tak tahu 8-9 jam. Pertamanya saya ada kenyataan media yang saya telah sediakan untuk saya bacakan untuk mudah bagi media mengetahui apa yang telah berlaku. Saya telah pun datang pagi tadi untuk membolehkan SPRM merakam percakapan tambahan saya. Saya hadir tanpa paksaan untuk membantu siasatan walaupun pada saya ini satu penindasan politik dan penganiayaan terhadap saya dan Parti Bersatu dan Perikatan Nasional. SPRM telah pun membangkitkan dua perkara. Satu ialah projek Jana Wibawa dan kedua ialah rayuan pembatalan cukai oleh Tan Sri Said Mokhtar. Yang pertama pasal Jana Wibawa ni adalah projek semasa pandemik COVID-19 ialah untuk membangunkan semula ekonomi negara kita, khususnya untuk menyelamatkan kontraktor Bumi Putra yang akan jatuh bankrap. Sedihnya ini dijadikan modal politik seolah-olah ini adalah satu skim untuk mencuri wang negara. Itulah sebabnya jumlah yang dituduh bubah-bubah daripada 600 bilion ke 530 bilion dan kemudian turun mendadak ke 92.5 bilion, turun ke 4.5 bilion dan akhirnya 300 juta. Menggunakan fitnah ini, SPRM telah pun membekukan akaun Bank Bersatu untuk saya fikir membawa kesan buruk, menghancurkan Bersatu, dan ini bagi kami adalah jahatnya suatu fitnah. SPM seharusnya mengetahui dari semua keterangan yang diambil bahawa tidak berlaku sebarang salah guna kuasa atau perbuatan merasuah. Adalah amat malang jika wang dalam akaun Bersatu yang merupakan dana politik dianggap sebagai satu suapan. Saya telah menegaskan bahawa saya tidak melakukan apa-apa kesalahan di bawah undang-undang. Saya bukan pihak yang mempunyai kuasa untuk meluluskan sebarang projek kerajaan. Kuasa melulus adalah dalam bidang kuasa Kementerian Kewangan. Saya sekadar melaksanakan keputusan Kabinet yang menghendaki Pejabat Perdana Menteri memanjangkan permohonan projek untuk dipertimbangkan oleh Kementerian Kewangan mengikut syarat dan juga peraturan yang berkuat kuasa. Saya tidak pernah memberi arahan ataupun mempengaruhi keputusan yang dibuat oleh Kementerian Kewangan. Saya juga tidak pernah berjumpa dengan mana-mana kontraktor-kontraktor yang mendapat projek dan tidak pernah menerima wang daripada mereka. SPRM tidak menjumpai sebarang bukti bahawa saya telah pun menerima wang. Jadi bagaimana saya boleh dituduh untuk menerima rasuah dan juga menyalahgunakan kuasa? Yang keduanya ialah rayuan pembatalan cukai oleh syarikat Tan Sri Syed Mokhtar Al-Buhari. Ini ialah rayuan pembatalan cukai daripada Yayasan Al-Buhari yang dinaungi oleh Tan Sri Syed Mokhtar Al-Buhari. Tan Sri Syed Mokhtar ini sebagaimana sudah tahu adalah kawan baik saya yang saya telah kenal lebih 30 tahun lamanya. Beliau adalah seorang hartawan dan dermawan Melayu yang terkenal, yang akrab dengan saya. Inilah faktanya, iaitu Yayasan Al-Buhari menjalankan kerja-kerja amal dan kebajikan khususnya membangunkan Islam dan membantu umat Islam. Atas semua itu, yayasan ini diberikan kelulusan pengecualian cukai
oleh Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini. Selepas PRU yang ke-14, Kerajaan Gabungan PH tertubuh, Menteri Kewangan daripada DAP Lim Guan Eng telah membatalkan pengecualian yang telah pun diluluskan kepada Yayasan Al-Buhari. Semasa saya menjadi PM, Tan Sri Syed Mokhtar telah membuat rayuan atas pembatalan tersebut. Saya telah meminitkan, sila teliti rayuan ini, sekiranya teratur, saya tiada bantahan. Itu minit saya. Dan itu tidak merupakan satu arahan ataupun kelulusan. Jadi rayuan telah dipertimbangkan oleh MOF dan Lembaga Hasil Dalam Negeri dan kemudiannya mereka yang meluluskan. Bukan saya yang meluluskan. Dan oleh sebab minit saya itu, saya kini didakwa menyalahgunakan kuasa saya. Jika ada sumbangan dari Tan Sri Syed Mokhtar, inilah sumbangan politik yang dimasukkan terus ke dalam akaun Bersatu, bukan ke akaun saya. Saya tak terima walau sesen pun. Satu sen pun daripada sumbangan tersebut tidak diberikan kepada saya untuk kegunaan saya sendiri. Saya tahu Tan Sri Syed Mokhtar adalah ada memberikan sumbangan kewangan juga pada parti-parti politik yang lain selama berpuluh-puluh tahun. Jadi bukan Bersatu saja yang telah diberikan sumbangan. Ini termasuklah parti-parti politik pemerintah yang lalu dan yang sekarang ini saya percaya. Jika Tan Sri Syed Mokhtar juga ingin memberikan sumbangan kepada Bersatu sebagai parti yang memperjuangkan dasar-dasar yang baik untuk orang Melayu dan negara, di mana salahnya? Jadi saya tidak pernah memberi arahan ataupun mempengaruhi Kementerian Kewangan supaya meluluskan rayuan tersebut. Serah pada Menteri Kewangan, kalau dia lulus, luluslah. Kalau dia tidak lulus, tidak lulus. Jadi kuasa sebenarnya bukan pada Perdana Menteri. Kuasa Perdana sebenarnya ialah pada Menteri Kewangan yang mana telah pun meluluskan. Saya telah pun menjelaskan semua ini pada pegawai penyiasat SPRM. Dalam keadaan biasa, tiada asas untuk mendakwa saya di bawah mana-mana undang-undang. Tetapi telah ada arahan daripada pihak yang paling berkuasa dalam pentadbiran negara supaya saya didakwa bagaimana yang saudara lihat pada hari ini. Jadi walau apapun penjelasan yang saya berikan, saya tetap akan didakwa. Kesimpulannya dari dua perkara yang saya telah sebut tadi, mereka telah pun mengembangkan menjadi 7 pertuduhan ke atas saya. Tujuannya adalah untuk memalukan saya dengan mengheret saya ke mahkamah esok. Pendakwaan terpilih ke atas saya ini adalah satu tindakan politik yang berniat jahat yang dilakukan oleh Pakatan Harapan dan Barisan Nasional semata-mata untuk melumpuhkan dan menghancurkan Bersatu dan Perikatan Nasional. Dato' Seri Anwar Ibrahim tahu bahawa Perikatan Nasional mendapat sokongan padu daripada rakyat, terutamanya orang Melayu dan Bumiputera, dan akan menang besar insya-Allah dalam 6 pilihan raya negeri yang akan diadakan tidak lama lagi. Ini keyakinan kami. Dan saya yakin dan percaya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, Anwar, Pakatan Harapan dan parti-parti yang bersekongkol dengannya akan dihukum oleh rakyat dalam pilihan raya yang akan datang ini. Saya menegaskan bahawa saya tidak bersalah dan saya akan menjawab segala pertuduhan terhadap saya di mahkamah nanti insya-Allah. Jadi besok saya akan pergi ke mahkamah di Kuala Lumpur, Jalan Duta, dan satu lagi ialah pada hari Isnin di mahkamah di Shah Alam. Baik, itu saja. Saya boleh tanya tak? Hari ini ada launch crowdfunding atau fundraising untuk legal. Mungkin selepas ni ada lagi pemimpin Bersatu yang akan dikawal? Harapnya tak ada. Takkanlah lepas satu-satu-satu apa sebab. Saya pun tak tahulah. Tapi crowdfunding itu dilancarkan oleh sahabat-sahabat parti yang tahu dalam situasi keadaan di mana kita tidak mempunyai dana, sumbangan, parti sudah miskin, akaun dibekukan. Dalam keadaan sebegini, kita minta menerusi crowdfunding, ada orang-orang yang agak mau membantu. Jadi kita nak ucapkan terima kasih.
Jadi jangan andai ada crowdfunding, after this ada another one. Saya tak nak mendoakan pasal itu bukan hasrat. Kerana kami tahu tindakan ini tidak lainlah tindakan yang berbaur politik, political persecution. Kerana mereka takut dengan kekuatan PN dan mereka agak rasa akan kalah, maka ambil tindakan. Dan yang paling baik ialah kalau Tan Sri Muhyiddin Yassin dihukum oleh mahkamah bersalah. Tapi saya dah sebut, saya yakin saya tidak bersalah. Peribadi saya tak terima walau sesen pun. Yang disumbang ialah oleh pihak-pihak yang mahu membantu kepada akaun Bersatu, bukan akaun peribadi saya. Okey. Tan Sri, adakah Tan Sri akan melepaskan jawatan Presiden Bersatu dan juga Pengerusi Perikatan Nasional apabila didakwa pula? Tunggulah. Tunggu, saya belum didakwa. Lepas tu nanti kita akan buat keputusan dan kita akan umumkan. Tan Sri, tadi ada tekanan tak di dalam sebab jangkaan panjang? Makan masa sikit tu pasal cara mereka itu agak-agak berhemah, tak adalah kasar. Saya fikir kita saling menghormati dan kita ambil masa untuk melihat satu persatu. Lepas tu mereka buat apa ni, rekod tu, dan lepas tu disemak balik, kemudian tu barulah kita bersetuju dan kita tanda tanganinya. Jadi sebab tu dia ambil masa, tapi saya rasa tidak ada tekanan, dan saya amat menghargai kerjasama pihak pegawai SPRM yang telah interrogate ataupun bertemu periksa saya pada pagi tadi sampailah ke malam ini. Tan Sri, tujuh pertuduhan tu boleh Tan Sri perincikan apa tujuh pertuduhan yang akan di... Tak apalah, besok dengar kat mahkamah. Besok you jumpa saya lagi kan? Earlier on, you saw like a lot of supporters coming in to support you, right? Yeah. How do you feel? Are you fearful of them being like, you know, getting a lot of people into riots or whatever? I don't think so. We are a peaceful party. We love this country. We don't want to follow the step that Anwar Ibrahim did during those reformasi days. People are facing a lot of difficulties, hardship. It is not the right thing to do. So they have shown their support for me. I must thank them. And I think they behave well. Now they are performing solat hajat and they are doing other things. But I think tomorrow they will still come again and support, because for them it's not about Muhyiddin. It is about Bersatu and Perikatan Nasional. So I think they understand this. And I think they have taken a proper stand to safeguard the security and safety of our people. Okay. Terima kasih. Alright, thank you. Terima kasih. Mike.